semua, assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar? Okay, cikgu harap semuanya sihat dan baik-baik sahaja. Okey, baiklah, hari ini kita nak belajar apa? Okey, hari ini kita nak belajar karangan. Okey, kita nak tulis karangan perbincangan, okey, ataupun karangan pendapat. Okey, seperti biasa kita lihat dulu apa objektif pembelajaran dan juga kriteria kejayaan yang kamu akan dapat pada hari ini. Okey, untuk objektif menulis karangan menggunakan ejaan yang betul dan bahasa yang tepat, indah serta menarik. Okey, kemudian kriteria kejayaan, okey, kita nak menyenaraikan isi-isi karangan berdasarkan tajuk yang diberi. Okey, kemudian menulis karangan perbincangan yang lengkap. Okey, apa itu karangan pendapat ataupun karangan perbincangan? Okey, karangan pendapat ataupun karangan perbincangan ini, okey, karangan ini, okey, menghendaki murid membincangkan sesuatu tajuk, okay, ataupun menyatakan pendapat tentang sesuatu tajuk lah. Okey, kita akan beri tajuk, biasanya bukan beri tajuk lah, beri soalan. Okey, daripada soalan tu, okey, kita tentukan apa tajuk karangan. Okey, apa pendapat yang kita perlu tulis. Okey, kemudian, okay, kita memberikan hujah-hujah, okay, sama ada daripada satu pihak ataupun kedua-dua pihak. Okey, contoh dekat sini, okay, katakanlah tajuk tentang faedah-faedah belajar secara berkumpulan. Okay, jadi kita akan memberikan hujah daripada satu pihak sahaja. Okey, maknanya kita memberi hujah tentang faedah belajar secara berkumpulan, maknanya menyokong tajuk soalan lah. Okay, kemudian kalau kita diberi tajuk melancong di dalam negara lebih baik daripada melancong di luar negara, jadi kita boleh sama ada nak sokong ataupun nak bangkang tajuk tersebut. Okey, sama ada kita nak sokong, sokong maksudnya kita setujulah melancong dalam negara lebih baik, okey, daripada luar negara. Okey, katakanlah nak bangkang, jadi maknanya kita tak setuju tajuk tersebut, jadi kita akan beri keburukan, okey, ataupun nyatakanlah apa kenapa tak setuju. Okey, okay, kemudian, okay, ada juga soalan yang meminta kita memberi hujah untuk kedua-dua pihak. Okey, maksudnya kebaikan dan juga keburukan. Okey, contoh soalan, okay, kebaikan dan keburukan perkembangan sains dan teknologi. Ha, jadi kita kena beri hujah tentang kebaikan dan juga keburukan. Okey, faham eh? Jadi maknanya bila kita buat karangan pendapat ni, okey, walaupun pendapat kita, tapi pendapat tu biarlah pendapat yang logik, okey, pendapat yang logik yang rasional. Okey, kemudian alasan yang kita beri tu mestilah alasan yang kukuh. Okey, kita tengok contoh. Okey, contoh yang cikgu buat kat sini. Okey, sekolah merupakan tempat untuk menuntut ilmu. Okey, oleh itu pihak sekolah perlu memastikan sekolah mempunyai ciri-ciri sekolah selamat. Bincangkan ciri-ciri sekolah selamat. Okey, jadi kat sini kalau kita lihat, okay, tema dia ialah apa? Tema dia ialah tentang sekolah selamat. Okey, jadi dia punya kata kunci. Dia nak apa? Ciri-ciri. Ciri-ciri sekolah selamat. Okey, jadi kita kena faham, okay, tema dia ialah sekolah selamat. Okey, kata kunci dia nak ciri-ciri. Okey, ciri-ciri sekolah selamat. Okey, jadi kita bila nak buat pendahuluan mesti ada ayat tema, ayat rangsangan dan juga ayat arahan. Okey, tema ialah tentang, tema tu lah tentang sekolah. Okey, kemudian sekolah selamat. Okey, ayat rangsangan, okey, kita nak huraikan ayat tema tadi. Kemudian ayat arahan. Okey, ayat arahan, ni kita tengok balik dekat kata kunci soalan. Okey, jadi ini kehendak soalan lah, okay, tentang ciri-ciri sekolah selamat. Okey, kita tengok contoh pendahuluan kat sini. Kita sedia maklum bahawa sekolah merupakan tempat untuk menuntut ilmu. Malah, sekolah mampu melahirkan seorang murid yang berwibawa dan cemerlang.
Namun begitu, sejak belakangan ini banyak kes kemalangan yang berlaku di sekolah sehingga membimbangkan banyak pihak. Sebagai contohnya, bumbung sekolah runtuh, makmal terbakar dan murid maut terkena mesin pemotong rumput ketika menjalani latihan sukan di padang. Sehubungan dengan itu, terdapat beberapa ciri sekolah selamat yang sewajarnya disediakan oleh pihak kerajaan. Okey, itu untuk pendahuluan. Okey, untuk isi, okey, kamu ingat balik. Okey, bila nak buat isi mesti ada 4 ayat. Okey, itu ayat topik, ayat huraian, ayat contoh dan ayat penegas. Okey, ayat topik ialah isi yang kita nak berikan. Ayat huraian, huraian tentang isi. Ayat contoh, kita berikan contoh. Ayat penegas ialah kita nak tegaskan tentang isi yang kita beri. Okey, kita tengok contoh dekat sini ya. Okey, kat sini cikgu tak bagi banyak lah. Cikgu bagi 2 isi sahaja. Okey, ciri sekolah selamat yang seharusnya disediakan oleh pihak sekolah sewajarnya meletakkan pengawal keselamatan di pintu masuk sekolah. Hal ini demikian kerana dengan adanya pengawal keselamatan, mereka boleh menjadi mata dan telinga kepada para murid. Mereka boleh memerhatikan pergerakan keluar masuk seseorang di kawasan sekolah. Sekiranya berlaku perkara yang mencurigakan, pengawal keselamatan ini boleh segera menelefon pihak polis. Okey, sebenarnya bukanlah menjadi mata dan telinga kepada para murid sahaja, tetapi kepada guru dan juga pentadbir sekolah. Okey, sekiranya macam keadaan sekarang kan tak ada siapa pun ada di sekolah kecuali pengawal keselamatan. Okey, jadi pengawal keselamatan kalau ada apa-apa yang terjadi, okey, dia akan maklumkan kepada pengetua, okey, pentadbir sekolah kan, dan juga pihak polis. Okey, tengok isi kedua. Seterusnya, pihak sekolah perlu meletakkan papan tanda keselamatan, papan tanda peraturan keselamatan di tempat-tempat yang berisiko terlibat dengan kemalangan. Hal ini demikian kerana dengan adanya papan tanda tentang peraturan keselamatan, sudah pasti murid-murid akan berwaspada ketika berada di kawasan tersebut. Okay, yang cikgu hitamkan tu adalah isi. Okay, ayat topik kat situ. Okay, kemudian yang cikgu baru baca ni ialah ayat huraian. Okay, ayat contoh. Misalnya, meletakkan papan tanda seperti berhenti bermain sekiranya hujan, guruh atau petir di padang sekolah. Itu contoh Jelaslah bahawa dengan adanya sikap bertanggungjawab pihak sekolah ini, sudah pasti kemalangan yang tidak diingini dapat dijauhi. Okey, itu ialah ayat penegas. Okay, kita tengok penutup. Kesimpulannya, aspek keselamatan merupakan perkara utama yang perlu dititik beratkan. Oleh itu, peranan pelbagai pihak sangat penting dalam memastikan setiap sekolah mempunyai ciri-ciri sekolah selamat. Peranan persatuan ibu bapa dan guru juga amat penting dalam menyumbangkan dana kepada pihak sekolah supaya ciri-ciri sekolah selamat dapat dilaksanakan dengan jayanya. Okey, untuk penutup ataupun kesimpulan, okey, mesti ada ayat kesimpulan, ayat cadangan dan ayat kesan cadangan. Okey, kesan cadangan ataupun harapan dia. Okey, jadi mesti ada 3 ayat lah. Okey. Okey, kita tengok apa latihan yang kamu kena buat. Okay, penggunaan internet dalam kalangan remaja semakin meluas. Okey, bincangkan keburukan internet kepada remaja. Okey, tulis karangan anda yang panjangnya tidak kurang daripada 180 patah perkataan. Okey, kita sedia maklum kan internet. Okey, kita sedia maklum tentang penggunaan internet pada masa sekarang, pada masa kini, terutamanya zaman pandemik ni. Okey, kan kita tak sekolah, jadi penggunaan internet tu sangat penting untuk murid. Okey, sebab PDPR kan. Okey, jadi jadi kat situ kita dah tahu dah kepentingan internet tu, tapi kat sini cikgu nak kamu buat tentang keburukan. Okey, kalau kepentingan dia atau kelebihan dia, itulah dapat guna untuk belajar dan sebagainya lah. Kita nak cari keburukan. Okey, keburukan internet.
kepada remaja. Okey. Karangan kamu ni tak boleh kurang daripada 180. Okey, katalah 150. Tak bolehlah. Dia mesti 180 paling sikit. Okey, mesti lebih. Okey, tema okay, tentang penggunaan internet. Okey, kata kunci soalan keburukan internet kepada remaja. Okey, cikgu dah bagi isi kat sini. Okey, terpengaruh dengan gejala sosial. Okey, kenapa dikatakan terpengaruh dengan gejala sosial? Okey, sebab bila tengok apa laman sesawang yang tidak baik. Okey, contohnya laman sesawang yang terlibat dengan keganasan. Okey, lepas tu laman sesawang tentang pornografi, benda yang tak baiklah. Okey, jadi kamu akan terpengaruh dengan benda-benda yang tak baik. Okey, apalah laman sesawang kadang dekat YouTube tu pun tak apa-apa yang ditunjukkannya kan. Okey, katalah buat air yang bukan-bukan. Okey, benda-benda yang tak baiklah, jadi takut terpengaruhlah. Okey, jadi bila terpengaruh kita akan terikut. Okey, akan nak mencuba. Okey, jadi elakkan. Okey, elakkan daripada guna ataupun lihat website laman sesawang yang tidak baik. Okey, kemudian internet juga keburukan internet. Okey, leka bermain permainan komputer. Okey, bila ada internet, jadi kamu duk mainlah PUBG lah, macam-macam lah. Okey, gunakan internet. Okey, lepas tu asyik leka aja. Okey, hubungan kekeluargaan semakin renggang. Asyik duduk dalam bilik, asyik main handphone, asyik main laptop. Okey, main game. Jadi hubungan antara keluarga tu, ahli keluarga semakin renggang. Okey, mak cakap tak dengar, ayah cakap tak dengar, adik-beradik minta tolong pun tak mau tolong. Okey, jadi hubungan kekeluargaan semakin renggang. Okey, isi cikgu dah bagi, jadi tinggal kamu nak tulislah. Jadi mesti ada 5 perenggan. Satu ialah pendahuluan, kemudian isi dan penutup. Okey, jadi kamu buatlah. Okey, kalau tak faham boleh tanya cikgu . Okey, perkataan hari ini, okey, dia tak ada kaitan dengan topik yang kita nak buat, yang kita belajar ni, tapi ada kaitan dengan bulan kemerdekaan. Okey, Ibu Pertiwi. Okey, Ibu Pertiwi maksudnya negara negara sendiri, negara kita lah. Okey, Malaysia. Okey, jadi itu sahaja untuk hari ini. Okey, kalau tak faham, kamu boleh tanya cikgu, boleh PM cikgu . Okey, itu sahaja. Okey, kita jumpa lagi di kelas akan datang. Jaga diri, jaga kesihatan. Bye.